Assalamualaikum. Bertemu kita kembali bersama dengan yang handsome, yang kacak bergaya, popular dengan Ustaz tiga beradik yang ni Ustaz Zarifi. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz, kita dapat bekerja sama juga di Gegar ni Ustaz. Ya, syukur Alhamdulillah. Saya minat sungguh dengan Abang Syah kita ni. Kita pun dah lama minat dengan sokmo-sokmo. Allahuakbar Ustaz. Lagi berdebor saya nak baca tu Ustaz. Jadi spek hitam tu. Kita nak bertadabur Ustaz. Ya. Mungkin ada yang baru tengok Ustaz untuk video yang kedua ni. Bertadabur ni mungkin Ustaz boleh jelaskan kepada pendengar-pendengar Gegar Ustaz. Okay, tadabur ni maksudnya kita mengambil pelajaran, kita mengambil imbrah ataupun dah kita faham, refleksi. Baik. Refleksi Al-Quran. Baik. Baik Ustaz, hari ini Ustaz kita nak memperbincangkan ataupun bertadabur surah ataupun surah ayat berapa Ustaz? Al-Baqarah. Kita ambil potongan ayat dalam ayat 185. 185. Okey Ustaz. Baca mula yang walituk milul iddata. Maaf. Syahrul Ramadan. Ustaz, okay, Ustaz. Peninglah bulan puasa ni kan? Itulah Ustaz. Tahu apa tadi Ustaz? Boleh kita mula Ustaz? Okey, silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Surah Allahu Al-Azim. Masya-Allah, sedap sungguh apa yang baca. Taranum apa tadi Ustaz tu agak-agak? Dia belah padang pasir kering. Alhamdulillah. Ustaz. Dengar jadi. Jadi Ustaz, Alhamdulillah. Baik Ustaz. Okey, baca ayat ni. Allah Taala bagi tahu kepada kita, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Pada bulan Ramadan itu telah diturunkan Al-Quran. Baik Ustaz. Bila Al-Quran diturunkan? Pada malam Lailatul Qadar. Okay. Pada malam Lailatul Qadar, Al-Quran ini 30 juzuk tu turun kepada daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia. Baik. Maknanya 30 juzuk tu turun pada malam Lailatul Qadar. Masya-Allah. Selepas itu barulah turun beransur-ansur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana tu abacah. Bulan Ramadan menjadi bulan yang paling mulia. Betul Ustaz. Sayyidul Syuhur, penghulu segala bulan sebab Al-Quran. Sebab Al-Quran turun pada bulan Ramadan, Ramadan dimuliakan. Sebaik malam iaitulah malam Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Jadi tentu sekalilah kita nak jadi umat yang terbaik, kan? Kita mesti sentiasa membaca dan kita berdamping dengan Al-Quran. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Habib Shah. Yep, semoga kita dapat manfaat apa yang kita buat ini Ustaz. InsyaAllah. Untuk kita dan juga untuk pendengar-pendengar. Cuba Habib Shah request. Boleh Habib Shah baca Bismillahirrahmanirrahim sekali lagi Habib Shah? Boleh Ustaz. Ustaz. Satu tu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, yang kedua Habib Shah? Habdah. Cuba okay. Habdah. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Mantap bos. Dapat suatu catin. Baik Ustaz, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Okay, sama. Baca. Terbaik.